Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mungkin baru sahaja bersama dengan kami pagi ini di hujung-hujung minggu. Masya-Allah kan. Alhamdulillah tanya kepada anda semua sebenarnya. Kita walaupun di hujung minggu tapi kita ambil masa kita untuk kita dekatkan dengan Allah, dekatkan diri dan berada dalam majlis-majlis ilmu dan selamat pagi juga buat anda sahaja, buat anda semua yang baru sahaja bersama dengan kami. Dan insya-Allah hari ini alhamdulillah hari ini kita nak kongsikan kepada anda tajuk yang sangat istimewa saya kira tajuk dia terima kasih pada dirimu. Ah ha, kan tajuk penting sebenarnya kan. Siapa lagi kalau tak sayang kita kalau bukan diri kita sendiri. Ha jadi insyaallah hari ini kita akan kongsikan kepada anda kadang-kadang tu kita menyayangi orang lain lebih daripada sayang diri sendiri. Kadang-kadang kita menghormati orang lain lebih daripada menghormati diri sendiri. Jadi hari ini kita nak kongsikan kepada anda insyaallah kita nak muhasabah diri balik. Kita nak sayang sangat kat diri kita kan. Sebab apa? Sebab Allah bagi diri kita. Allah sayang kita jadi kita pun kena sayang diri kita sendiri. Insyaallah hari ini bersama dengan saya sekarang Ya Allah dah lamanya saya tak jumpa rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya hari ini kita bersama dengan tak lain tak bukan kita bersama dengan Ustazah Muzayyana Abdullah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Dewi? Hai, alhamdulillah. Rindu rasanya Insyaallah. allah, allah kan kita lama tak jumpa Betul? dengan rezeki daripada Allah insyaAllah hari ini kita dapat bersama dan dapat banyak ilmu daripada Ustazah hari Amin. ini InsyaAllah. Amin. Insya Amin. Dan juga ha, kita ada rakan-rakan usrah yang berada di studio ni Allah senyum je daripada tadi Ustazah. Senyum semua ceria je semua Baju warna merun-merun sama betul, kan. Betul, saya betul. difahamkan daripada pusat pengajian warga emas Darul Ilmi Mawib. Assalamualaikum semua. Alhamdulillah, masya-Allah. Kita ada kalau boleh saya perkenalkanlah kan. Kita ada lima orang rakan usrah hari ini. Kita ada Encik Azli Wati Zakaria. kita ada Puan Roziah Abdullah. Puan Roziah. oh di sini masya-Allah. Kita ada Puan Aziza Mahamud. yang di sebelah saya ni kita ada Puan Fatimah Abdullah. Di hujung sana juga Puan Rafika Hamzah. Ah, terima kasih eh, semua kerana sudi hadir bersama dengan kami hari ini insyaAllah. Dan ah, sebelum kita nak ah, kepada tajuk kita pada hari ini, terima kasih pada dirimu. Ah, kita nak tadabu dululah ayat hari ini. Ayat yang dipilih hari ini ada tiga ayat. Tapi saya bacakan dulu terjemahannya. Nanti Ustazah akan tadabur daripada surah Yunus ayat 9. Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, Tuhan mereka akan memimpin mereka dengan sebab iman mereka yang sempurna itu. Mereka masuk ke dalam taman yang sungai-sungainya mengalir di bawah tempat kediaman mereka. Di dalamnya sungai yang penuh nikmat. Ini ayat 9 dan ayat 10 saya bacakan. Doa ucapan mereka di dalam syurga itu ialah maha suci engkau dari segala kekurangan wahai Tuhan dan ucap dan ucapan penghormatan mereka padanya ialah selamat sejahtera dan doa akhir mereka ialah segala puji dipersembahkan kepada Allah yang memelihara dan mentakbir sekalian alam dan ayat sebelas dan kalau Allah menyegerakan bagi manusia azab sengsara mereka minta disegerakan sebagaimana mereka minta disegerakan nikmat kesenangan nescaya binasalah mereka dan selesai ...selesailah ajar mereka. Oleh itu, kami tidak menyegerakan azab yang dimintanya. Kami biarkan orang-orang yang tidak menaruh, menaruh ingatan... ...menemui kami itu, meraba-raba dalam kesesatan. Ha, Masya Allah, ini ayat uh, Surah Yunus, ayat 9, 10 dan juga 11. Ha, jadi, insya Allah kita nak tadabur pagi ini. Sudah pastinya kita akan bersama dengan Ustazah uh, untuk tadabur apa yang dimaksudkan sebenarnya Ustazah dalam ayat ketiga-tiga ayat ini? Baik alhamdulillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terima kasih Dewi yang dirindui Terima kasih sahabat-sahabat ibu-ibu rakan usrah yang berpagi-pagian. Rasanya subuh di sini ni. Okay, bila subuh di sini ni kita tidak kelewatanlah alhamdulillah syukur. Jadi masya-Allah semua yang menonton, ustazah juga rindu sebab rasanya minggu lepas ustazah tidak bersama. Jadi syukur pada Allah Subhanahu wa taala izinnya jua. Subhanallah kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ربي يسر ولا تعسر يا كريم، ربي زدني علما وارزقني فهما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Walaupun sebenarnya Assalamualaikum Anissa ini sehari satu ayat Dewi hari ini uh, tim Assalam kerjakan kita dengan tiga ayat, hmm, kan? Hmm. Tapi tiga ayat ini Subhanallah untuk tajuk yang sangat bagi ustazah memeluk emosi kita, mendamaikan jiwa kita. ustazah tak sangka dapat tugasan bertajuk terima kasih ke atas diri kita sendiri. Biasa kan kita terima kasih Dewi bersama-sama Ustazah, terima kasih ibu-ibu sekalian datang, terima kasih kepada orang lain. Biasa tak kita ucapkan terima kasih duhai diri kan kerana kita telah melakukan perkara yang baik pada hari ini jarang. Sebenarnya terima kasih ini lambang kita menghargai subhanallah. Jadi pada ayat yang ke-9, 10 dan 11 surah Yunus kita perhatikan sahabat-sahabat dirahmati Allah betapa ayat sebelum-sebelumnya kalau kita rujuk Allah mengecam orang-orang yang menderhakai Allah, yang mengingkari perintah Allah. Jadi, Quran ini sifatnya, naziran wa bashiran, memberi ancaman, kemudian memberi peringatan, memberi berita gembira kepada kita. Jadi, seronok bila kita faham Quran, bila kita tadabbur akan Al-Quran, kerana dia macam rollercoaster lah. Ha, sekejap kita di atas, sekejap kita di bawah. Wah, sekejap kita dengar cerita syurga, sekejap kita dengar cerita neraka. Hari ini, sahabat-sahabat, ayat sembilan, Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh Niscaya diberi petunjuk oleh Tuhan kerana keimanannya nah bila kita baca ayat ya ay, sorry ayat yang kesembilan innal ladzina amanu pengesahan tauhid sesungguhnya Allah yang menyatakan sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh jadi bila kita baca Quran tak faham bahasa Arab cukuplah kita rasa akulah orang beriman tu akulah orang yang beramal soleh tu sebab kita nak rasa diri kita yang Allah sedang yang ceritakan tu, jadi kalau kita nak mengaku beriman beriman ke bagi tadi subuh pun tidak beramal soleh ke malam tadi kita bermaksiat kepada Allah kita akan datang rasa malu kepada Allah sepatutnya kan cukup begitu pun dah Alhamdulillah hasil daripada tadabbur niscaya orang yang beramal soleh dan beriman tadi diberi petunjuk oleh Tuhan kerana keimanannya Yahdihim ini janji Allah Allah akan beri petunjuk kerana keimanan so benarlah kalau kita kata Uh, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Contohkan kepada engkau aku sembah Kepada engkau aku pohon pertolongan Makna bila kita sungguh-sungguh menunjukkan Membuktikan keimanan kita kepada Allah Allah akan tambah-tambahkan lagi keimanan Dengan menunjuk jalan sahabat-sahabat Kan Allah pimpin kita Allah jumpakan kita dengan orang yang baik-baik Allah takdirkan hidup kita tiba-tiba Eh bertemu dengan sesuatu kebaikan Bukan lagi keburukan macam dulu Sebab apa yang kita dapat dapat adalah apa yang kita fikirkan. Bila setiap hari kita fikirkan baik, maka baiklah yang dapat. Bila kita bersangka buruk dengan Allah, maka buruklah yang dapat. Maka mereka di dalam syurga yang penuh kenikmatan mengalir di bawahnya sungai-sungai. Subhanallah orang yang beriman dan beramal soleh dijamin oleh Allah untuk dirihatkan di jannatin na'im. Syurga yang penuh dengan kenikmatan. Nikmat dekat syurga ni, kalau hari ni suami kita kan ibu-ibu daripada rumah flat, mula-mula kahwin dulu hadiahkan kita rumah teres banglo dah sekarang ni, masih lagi ada jeling-jeling. Bang bila nak pindah masuk ke istana tu bang? Masih lagi sahabat tapi nikmat yang di dalam syurga itu memang akan bersilih ganti. Kalau suami kita kata tak bersyukur sungguh awak ni dah dapat banglo pun nak istana lagi. Dicari lain tak pasal kita Dewi. Kan? Dicari orang yang bersyukur. Jadi masya-Allah di sana kita tak sempat bosan. Kenapa kita tadi daripada banglo nak pergi istana bosan kan? Sebab nikmat kat dunia ni tak sama dengan nikmat dalam syurga. Jadi bila kita nak rasa bosan duduk banglo tadi tu nak pindah istana, eh syukurlah aku daripada dulu duduk rumah kecil tu. Kan dah Alhamdulillah. Tu mematikan rasa untuk kita bertanya, kenapa Allah tak bagi aku macam tu? Orang tu boleh je duduk di atas, kenapa aku masih duduk tengah-tengah ni? Cuba pandang orang yang lebih bawah akan mendatangkan syukur. Tapi bila di akhirat dapat jannatin na'im, Contoh, Dewi duduk syurga A, Ustazah duduk syurga B. Kita tak ada saling cemburu kerana kita dah duduk dalam syurga tu. Kita tak dia ya Allah kenapa dia duduk syurga Eh, kenapa aku tak dapat duduk syurga itu tak ada kita dah rasa puas sebab kita pun tak sempat bosan dengan satu-satu nikmat Allah gantikan lagi Allah gantikan lagi contoh nak makan buah saja kita eh buah ni macam pernah aku lihat dulu ketika di dunia tapi apple-nya tu tak sama rasa tak sama saiz rasa kenyang rasa nikmatnya tu masya-Allah kalau kita cerita tentang syurga dalam Quran punya tafsir memang kita seperti orang di awang-awangan berjalan tak pijak tanah dah kan memang memang kita berangan ke sana kita tak terpesona kepada dunia subhanallah ini hasil tadabbur Quran ayat yang ke-10 doa mereka di dalamnya penghuni-penghuni syurga ni akan melafazkan doa da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin ibu-ibu yang soleha macam biasa ku dengar tak ayat ini Ha, kan? <laughs> Da'wahum fiha ilal akhir Eh macam biasa dengar lah Ustazah Penutup kepada doa Bila imam baca kita aminkan Hatta kita sendiri pun dah hafal dengan doa ni Maknanya doa ini adalah doa yang kita Bakal-bakal penghuni syurga Akan ulang semula di dalam syurga Amin Subhanallah Jadi bagi kita yang selalu mengamalkannya Mengaminkan doa para imam kita Bila kita faham tentang tadabbur ayat ni Cuba letakkan satu rasa Kita lupa maksud dia apa kan Dewi mm -hmm. Tapi eh Doa doa ni yang hari itu terdabur dalam TV Al-Hijrah. Penghuni syurga akan ulang ayat ni. Ya Allah, semoga aku menjadi penghuni syurga itu. Kat dunia aku baca ayat ni. Semoga dalam syurga nanti aku ulang balik ayat ni. Punya rasa begitu. Sebab doa mereka di dalamnya, subhanakallahumma, dia mensucikan Allah. Memuji-muji Allah. Itulah sikap orang yang nak masuk dalam syurga. Diuji pun puji Allah. Diuji dengan nikmat, Alhamdulillah puji Allah. Diuji dengan musibah, sabar masih lagi menyerahkan kepada Allah. Puji Allah lagi. Di setiap keadaan puji Allah. Dirinya dipuji, mengembalikan pujian itu kepada Allah. Nak memuji orang lain, tidak terkagum-kagum sampai menuhankan orang tersebut. Tapi tetap memuji Allah. Maknanya apapun keadaan memuji Allah. Itulah subhanakallahumma sahabat-sahabat dan salam penghormatan mereka kalimah tahiyyatuhum fiha salam tahiyat ni sebenarnya satu ucapan sebab tu nak tutup solat kita at tahiyatul mubarakatus ila al akhir ayah dan salam penghormatan mereka adalah salam sejahtera maknanya di dunia ni jangan duk seorang-seorang kita jumpa siapa asalkan kita tahu dia Islam melalui pakaiannya melalui namanya kan kadang jumpa dekat lift jelas nama Muhammad Ha, kan nama Siti Aminah tapi ya aku tak kenal dia ni tak bagi salam kita berkenalan melalui salam saja. Assalamualaikum. Dia dapat doa sebagai saudara Islam kita. Dia jawab, kita pun dapat doa sebagai saudara se-Islam kita. Dan nanti kita dalam syurga, Masya Allah, kita jumpa lagi kawan-kawan kita, saudara mara kita saling menebarkan salam sejahtera. Subhanallah. Dan sebab itu bila kita ada ilmu ni setiap kita Assalamualaikum bukan kosong. Dia penuh isi, penuh dengan doa. Subhanallah. Dan penutup doa mereka adalah yang disebutkan alhamdulillahirabbilalamin sebab tu para ulama kalau nak berdoa disuruh kita mulakan dengan selawat memuji Allah tutup nanti dengan alhamdulillahirabbilalamin puji Allah lagi alhamdulillahirabbilalamin bermaksud segala puji bagi Allah hidup kita ni pimai-pimai tang tu, ha, Dewi, sebenarnya adalah tentang banyak mana kita memuji Allah. Tapi kita banyak memuja-muji yang bukan Tuhan. Ha, kan? Kita rasa kalau tak ada kerja aku ni, macam mana aku nak bagi anak-anak aku makan? Allah. Siapa yang bagi sihat untuk kita bekerja? Allah. Jadi kita balik kepada situ dulu. Kalau kita banyak memuji benda yang bukan selain daripada Allah, jangan perasan nak jadi ahli syurga. Terakhir ayat yang ke-11. Dan kalau Allah... Allah menyegerakan azab seksa bagi manusia seperti permintaan mereka untuk menyegerakan nikmat kesenangan. Kita kalau nak ya Allah nak aku nak SPM tahun ni bagilah kejayaan cemerlang itu kan doa ibu-ibu. Masya-Allah anak nak ambil result SPM besok, Dewi dia yang tak boleh tidur malam tu. Sebab tergesa-gesa nak tahu sangat. Borang nak masuk universiti dah ready dah. Padahal budak tu tak dapat lagi keputusan. Kita nak cepat nak cepat. Cuba bayangkan sahabat-sahabat rahmati Allah, kalau Allah segerakan doa buruk, sebagaimana kita minta segera doa baik? Maksudnya ibu, betapa kita dinasihatkan, marah, sakit hati, macam mana mulut jaga. Jangan sampai terkeluar lantak kau nak jadi apa, kau keluar tu nanti. Akhirnya, bila masin orang Melayu kata mulut ibu ni, lah rupanya doa aku tadi doa aku tadi, baru ni dalam kitab Latazan kami belajar sesuatu, dalam kitab Husnuzan, yang ada kat sini Dewi kita belajar sesuatu Subhanallah, apa dia sebenarnya bahawa dia berdoa, susahnya aku jadi kuli ni, disuruh di sana sini, kan elok kalau aku senang nak beribadah, aku dapat makan dua keping roti sehari secara percuma mm -hmm. ditakdirkan Allah, dia terlibat dengan satu kesalahan, dipenjarakan setiap hari makanannya adalah roti dua keping tapi dia masih tidak bersyukur kerana duduk dalam penjara kot, jadi maknanya jangan kita putus asa dengan takdir yang Allah bagi pada hari ini dengan terdetik di hati kalau macam ni baik aku mati je lah. Kalau macam ni baik tak payah hadis suami pun tak apalah. Tiba-tiba bila suami itu dimatikan Allah, kita pula yang menangis-nangis. Ha, ini panjang sebenarnya ayat 11 ni. Tapi sahabat-sahabat dirahmati Allah, cukuplah kita memahami bahawa Allah boleh nak segerakan bila mana Allah mahu. Namun kami biarkan orang-orang yang tidak mengharapkan pertemuan dengan kami bingung dalam kesesatan mereka. So sebenarnya orang yang paling hina di sisi Allah adalah orang yang tak mengharapkan pertemuan dengan Allah tapi orang yang mengharapkan pertemuan dengan Allah, orang-orang para arifin, para orang alim, dia bukan minta syurga sangat, hmm. tapi dia minta nak bertemu dengan Allah. So simboliknya apa? Bertemu dengan Allah pastinya hanya di dalam syurga. Hmm. Jadi dambakan pertemuan dengan Allah kita akan rasa malu untuk mengingkari Allah di atas muka bumi Allah. Wallahu a'lam. Masya-Allah, Allahu Akbar itu dia tiga ayat yang ustazah kongsikan kepada kami. Masya-Allah, alhamdulillah kita banyak belajar daripada surah Yunus Ayat 9 10 dan juga 11. Baik alhamdulillah kita kembali lagi dalam assalamualaikum dengan topik yang kita kongsikan kepada anda. Terima kasih pada dirimu. Tadi ustazah dah tadabur tiga ayat. Masya-Allah banyak yang kita boleh ambil pengajaran daripada ayat-ayat tersebut dan uh, ustazah ha, kita nak kembali kepada mukadimah sebenarnya kita baru nak bermula tentang terima kasih pada dirimu kan kalau kita tengok dalam program waalaikumsalam saza kita sering membawa kepada penonton untuk muasabah diri untuk pujuk diri yang tersakiti kadang-kadang tu saza bila kita ni lebih menyayangi orang lain berbanding dengan diri sendiri kenapa Ustazah dalam konteks Islam, kenapa kita perlu sayang diri kita sendiri dan berterima kasih kepada diri sendiri Ustazah? Masya Allah, Allah masalli ala Sayyidina Muhammad. Bila Dewi sebut rancangan Wa'alaikumussalam... muhasabah diri, Ustazah nak tanyalah ibu-ibu duduk pondok darul ilmi ni kan. <laughs> Kabarnya mereka ni jadualnya bangun pukul 4.30 pagi. Agak-agak tidur pukul berapa? Mesti awal tu. So kalau rancangan 11.30 malam tu, ada ke Ustazah? Mesti ditanya macam tu. Kena tonton ibu-ibu. 11 malam waalaikumussalam dia muhasabah. Jadi bila Dewi sebutkan tadi, Ustazah pun uh, menilai semula memang perlu muhasabah ni untuk hisab. Sebenarnya yang kita duk berterima-terima kasih bukan salah Dewi. Ini pun ajaran agama kita. Takkanlah Dewi bagi barang ke Ustazah. Ustazah main campak tapi eh terima kasih pun tak ada. Berasa hati kita. Jadi makna kenapa kita nak terima kasih pada diri kita sebab Allah yang perintahkan ayat yang selalu. Asatizah kita baca, ku'anfusakum wa ahlikum nara, pelihara diri dirimu dan keluargamu daripada api neraka Allah. Bila kita faham Allah suruh mulakan pelihara dirimu dulu, bukan orang lain dulu. Ha, kita kalau selalu naik kapal terbang, apa pramugari kata? Mm -hmm. Beri apa ni alat keselamatan tu untuk diri dulu baru tolong orang lain. kadang kadang ustazah linkkan benda tu. Oh betul lah ni. Sebab Allah pun suruh jaga diri dulu, sayangi diri dulu baru orang lain. Yeah. Jadi Masya Allah kadang-kadang kaum ibu kan dia punya pengorbanan tu luar biasa sampai dia terlupa dirinya sendiri. Akhirnya kalau dia dah penat, sahabat-sahabat dirahmati Allah baru dia nampak. Patutnya aku kena utamakan diri aku sendiri ni. Ni aku lebihkan suami, ni aku lebihkan anak-anak. Akhirnya diri aku tak ada apa. Sebab tu kadang-kadang bila dah usia dewasa, kadang-kadang mereka menangisi diri sendiri sampai ke hari tuanya. Saya tak pandai baca Quran, Ustazah. Kenapa tak pandai baca Quran? Sedangkan anak-anak saya pandai baca Quran. Saya saya hantar ke sekolah-sekolah untuk pandai baca Quran. Mm -hmm. Tapi saya sendiri tak belajar Al-Quran. Padahal anak balik dah khatam Quran, kita boleh je belajar dengan anak kita. Tapi terkadang kita tidak mengakui egonya diri dan sebagainya. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah, belum gagal namanya kalau mana kita belum dinerakakan oleh Allah sebab kegagalan yang sebenar adalah masuk ke dalam neraka Allah jadi ustazah catat di sini di dunia ini kita hanya sekadar tahu kejayaan kalau anak kita dinobatkan pelajar terbaik SPM itu je kita tahu kalau bekerja wah dapat naik satu pangkat ke satu pangkat itu je yang kita tahu sedangkan kalau aku ni tidak mentaati perintah Allah gagalnya aku ke mana neraka Allah. Jadi sebab tu ketika SPM diumumkan baru-baru ni Ustazah kata dah selesai dah sijil pelajaran Malaysia. Bersiap sedia untuk sijil padang mahsyar. Allah tak mengapa Allah. kalau kamu gagal untuk SPM tu. Bukan nak berap, nak bagi galakkan budak SPM tahun akan datang ni. Gagal lah gagal gagal bukan. Tapi ada sijil yang lebih besar itulah di mahsyar Allah. Allah akan tanya setiap soalan kepada kita. Larat ke kita nak jawab? Subhanallah. Akhirnya sahabat-sahabat dirahmati Allah. Orang yang tak sayang diri dirinya terhumban ke dalam neraka, orang yang sayang dirinya akan lebih cakna ...cakna. Apa Dewi? Akan zahir dan batinnya. Bila dia cakna pada dirinya, ya anak-anak perlu ditarbiah. Suami, pasangan hidup kita perlu kita sama-sama... ...untuk minta Allah lembutkan hatinya. Tapi kita, kita asyik minta Allah lembutkan hati si Polan. Si Polan, kita ni kita tak minta Allah lembutkan hati. Akhirnya yang salah-salah, yang silap-silap kita buat. Kita tak sedar masa berjalan rupa-rupanya kita telah menua. Kita nak memperbaiki balik, nak pergi sekolah semula. Mujur sahabat-sahabat, Masya Allah Malaysia ni hebat... Dia bagi ada rumah pondok rumah orang tua-tua seperti ini. Duduk dua tahun. Pasti macam-macam belajar kan. Kekanda-kekanda bonda sekalian. Macam-macam belajar. Cemburu saya dengar. Saya tanya adakah dekat pondok tu yang ada suami. Eh, tak usazah syaratnya tak ada suami. Ini yang tepat. Kadang dia nak duduk pondok tu semata-mata nak lari daripada suami. M -m. Tak betul ni sahabat-sahabat dirahmati Allah. Kemudian kita nak sebutkan akan sentiasa berhusnuzon. Sebab Dewi tanya kenapa kita kena sayang diri kita. M -m. Hasilnya kita akan sentiasa bersangka baik dengan Allah akan semakin sabar dengan setiap ujian dan percayalah akan sentiasa mensyukuri segala nikmat yang datang daripada Allah masya-Allah hebat so nak dapat hebat ni kita kena sayang diri kita dulu maka sahabat-sahabat dirahmati Allah bunyinya kalau kita kata sayangi diri kita sendiri ni hmm. macam pentingkan diri kan Dewi hmm. tapi hakikatnya bukan begitu maksudnya kan sebab apa sahabat-sahabat dirahmati Allah sebab kita nak keluar kepada ummah dengan banyak memberi manfaat. Bila kita sayang diri kita, kita bukan pentingkan diri kita sebenarnya. Kita jadi macam tamak pahala nak buat kebaikan nak jadi orang yang bermanfaat supaya akhirnya kita mendapat rahmat yang sebanyak-banyaknya daripada Allah. Dan akhirnya sahabat-sahabat dirahmati Allah melalui baik dengan orang lain inilah kita akan bernatijah tempat yang paling baik itulah syurga. So paling best sahabat-sahabat dirahmati Allah orang yang menyayangi dirinya sendiri ini dia kurang kecewa kerana makhluk. Kerana apa Dewi? Kita banyak sangat orang lain-orang lain, orang lain Ku fikir panas sehingga ke petang rupanya hujan di tengah hari. Sahabat Ustazah kalau saya tahu dulu saya tak jual tanah bendang saya untuk suami saya punya modal perniagaan. Oh banyaknya orang yang begitu subhanallah. Akhirnya kalau kita sebut itu adalah bantuan. Eh, kita punya ibadah di sisi Allah bukan mengharapkan suami semata-mata. Kalau untuk diri kita sahabat contoh kita belanjakan harta kita ke jalan Allah. Nanti dia akan memanggil-manggil kita masuk ke dalam syurga. Hari ini sahabat-sahabat rahmatullah Allah kita taburkan untuk orang lain kan supaya orang tu sayang ke aku rupanya tak kasih sayang Allah jua yang juga yang maha luas so manusia akan makin aktif produktif, Masya Allah tidak lagi menjadi pasif dengan menyayangi dirinya sendiri. Kan ini satu kelebihan, kebaikan untuk ummah, bukan untuk diri sendiri sahaja. Maka Masya Allah dengan kebaikan inilah akan berhimpun semua orang yang baik-baik ini di tempat yang paling baik. Ustazah sebutkan tadi, itulah syurga. Barulah namanya terima kasih pada diri. Wallahu a'lam. Insya Allah, itu dia kan kita sentiasa menghargai diri kita. Mm -hmm. Tapi saya suka Ustazah kata, bukanlah macam nampak penting diri sendiri, mm -hmm. bukan selfish Ustazah, yes, bukan. Yeah. Tapi kita menghargai diri kita sendiri insyaallah kita akan menghargai ya. orang di sekeliling kita ya. kan insyaallah jadi ustazah kita ada soalan daripada rakan usrah kita di sebelah saya saja kita ada puan Azizah ha jadi puan Azizah silakan soalan bismillahirrahmanirrahim ustazah membiarkan diri dalam keperitan hidup dan kemurungan kelamaan adakah ini salah satu tanda ...kita sedang menzalimi diri sendiri. Dan bagaimana kita keluar daripada situasi ini, Ustazah? Dan bagaimana orang sekeliling boleh membantu kita... ...saling menghargai perkara ini, Ustazah? Masya Allah. Terima Terbaik soalan Puan Azizah kita, Masya Allah. Orang yang kemurungan, andai ada yang sedang menonton... ...sahabat-sahabat dramati Allah, maaflah Ustazah nak kata... Dia sebenarnya adalah orang yang berputus asa dari rahmat Allah. Sedangkan Allah sebut dalam Quran, la تقنطو من rahmatillah. Jangan engkau berputus asa daripada rahmat Allah. Mungkin ada yang marah bila Ustazah sebut macam ni. Ustazah tak rasa masalah yang saya lalui. Pandai-pandai je Ustazah kata saya berputus asa dari rahmat Allah. Sahabat, Ustazah menulis buku Fasabrun Jamil adalah nasihat bagi orang yang hampir berputus asa hampir berputus asa, hampir nak masuk dalam longkang tu kita tarik insya-Allah selamat dia. Tapi kalau dah masuk dalam longkang tu, hmm qalu inna lillah lah jawabnya kan sahabat sahabat nama Allah. Maksudnya jangan sampai berputus asa sebab bila orang berputus asa ni orang dah tak sayang dirinya sendiri, dia dah rasa macam dirinya tak guna, memang susahlah nak bangkit semula. Subhanallah. Orang yang berputus asa ni dia tak lagi sayang akan dirinya sendiri sebenarnya. Membiarkan diri tak tertunai haknya. Contoh kalau kata orang putus cinta saja kan apa bahasa dia? Tidur tak lena, makan tak kenyang, mandi tak basah, menyampahlah pula kita dengarnya. Sebab apa sahabat-sahabat? Makan mustahil tak kenyang. Tapi, Tapi sebab kita tak itulah mak ustazah dulu selalu cakap Dewi kau kalau orang paksa apatah lagi nak solat nak makan pun kau malas kan jadi nak makan tu pun biar pilih nasi dengan ayak garam pun orang kata jadi sebab jadi sedap sebab kita nak makan. Tapi kalau orang paksa, hmm, lauk penuh atas meja pun tak jadi. Jadi sayangi diri kita dengan apa yang Allah suka untuk diri aku buat. Sebab ini hak untuk diri. Kalau tidur, pastikan kita jadikan tidur tu sebagai istirahat. Kita dah berpenat-penat seharian. Mengumpul pahala eh, mengerjakan ladang di dunia ini untuk kita petik hasilnya di akhirat kelak. Bagi hak pada diri. Tapi Allah tegur lagi kita. Allah nasihat kita lagi. Jangan tidur sepanjangnya. Sebab tu ibu-ibu darul ilmi betul kan darul ilmi bangun pukul 4.30 pagi ada qiyamul Laili setiap hari subhanallah semoga Allah redha pada mereka kemudian sahabat-sahabat rahmati -sahabat, -sahabat Allah mandi ni hak pada diri nak bersihkan diri takkanlah minta maaf sebut orang yang dah hilang akal yang kusut masai yang biarkan diri dia busuk tu dia memang tak sayang diri dia sendiri kemudian diri kita perlu diberi makan supaya tidak lesu untuk apa sahabat-sahabat untuk bangkit beribadah niat kita nak sihat ni sebab kita nak beribadah maka bangkitlah wahai saudara-saudara yang sedang kemurungan yakinlah setiap yang berlaku ada hikmahnya ah ha, ini kadang-kadang bila orang cakap kau ni sabarlah ada hikmah kita rasa macam nak lompang je orang tu Dewi padahal ini yakinlah inna ma'al usri yusra kita sedang sulit Allah sedang siapkan pakej kemudahan bersamanya syaratnya engkau tempuh baru baru kau berjumpa dengan mudah tu. Ya, mungkin kesilapan kita, sahabat-sahabat dirahmati Allah. Tapi sebenarnya kita rasa murung, kita rasa, oh, itulah salah aku, pilih lelaki macam tu, tiba-tiba macam gitu kan. Padahal kita boleh betulkan kesilapan kita. Takkan nak tukar suami lain, Ustazah? Bukan begitu maksudnya. Kita tak boleh ubah orang. Apa yang kita boleh ubah dalam kehidupan kita? Masya Allah, sahabat-sahabat. Allah maha pengampun. Kalau kita dah terlajak perahu, boleh diundur, sahabat-sahabat. Terlajak kata ni. Macam mana kita nak perbaiki bicara kita? Subhanallah. Peluang lain masih ada dan terbuka luas. Sebab kita masih hidup. Kita belum mati. Maka hijrah. Jika perlu hijrah jasad, oh dekat sini aku dah tak ada harapan, aku nak pindahlah negeri lain. Yang paling penting hijrah hati. Tinggalkan orang yang meninggalkan kita. Lupakan Allah, tak pernah tinggalkan kita. Lupakan orang yang meninggalkan kita sahabat kerana Allah tak pernah tinggalkan kita. Yakinlah Allah akan gantikan dengan seseorang atau sesuatu yang lebih baik. Sahabat-sahabat, orang sekeliling tolonglah sebab Kak Zizah tanya tadi. Orang sekeliling macam mana pula Ustazah? Tolonglah beri sokongan dan doakan banyak-banyak. Jangan asal jumpa orang yang murung ni padanlah muka kau. Siapa suruh pilih lelaki macam tu? Padanlah muka kau. Orang tu semakin sakit. Derita dia tu tak sakit mana. Tapi bila orang datang tak beri sokongan, dia lebih sakit. So tugas kita tolong, tak apa. Kan kau masih hidup. Tak apa, ada lagi kehidupan. Allah tu maha baik. Teruskan kehidupan. Kita pimpin dia. Bertatih semula. InsyaAllah kelak dia akan mampu berlari menuju syurga. Amin. Itulah yang kita nak harapkan. Okay? Mudah-mudahan menjawab. InsyaAllah masya-Allah alhamdulillah menjawab persoalan daripada puan Azizah tadi kan masya-Allah jadi kita kena sentiasa kata muhasabah diri kan ustazah kan insya-Allah jadi ustazah ada mungkin juga setengah mengkelah ya mungkin bagi mereka yang dah lanjut usia ataupun kita boleh kata kepada ibu bapa kita lah ustazah kan Ada kadang ni mereka Um, mereka selalu macam uh, teringat ataupun terbayang-bayang flashback pada dulu kalaulah uh, saya kalaulah kita uh, apa ibu kalaulah ibu ayah ada banyak duit ibu ayah akan beri lebih lagi. Kan? Jadi penyesalan tu penyesalan yes. pada waktu yang lepas tu, Ustazah. Jadi mungkin Ustazah boleh kongsikan kepada kami dan apa sebenarnya yang harus kita lakukan dan patutnya kita patutnya kita rasa kita berterima kasih kepada diri sendiri sebab kita dah berusaha Betul. sedai upaya untuk memberi yang terbaik untuk anak-anak walaupun mungkinlah rezeki setiap daripada kita semuanya berbeza-beza yes, ustaz. Tapi ada penyesalan atau sesalan di situ Ustazah. Ya, yes, baik. Masya-Allah. Allah itulah dia Dewi kan. Pokok pangkalnya semuanya balik atas diri kita. Ha, sebab tu kita kena berterima kasih pada diri kita. Ustazah pun melalui fasa yang bila almarhumah bonda Ustazah Uh, mak bukan orang sekolah tinggi. Hmm. Jadi Ustazah layani dia insya Allah dengan ilmu, dengan akhlak yang tumbuh pada diri kita. Kita akan bawa benda itu bergurau. Ha, ah, memanglah mak masa tu mana ada orang buat bangunan tiga empat tingkat. Memanglah mak tak sekolah tinggi. Hmm. Kami ini tingkat tiga sekolah kena naik tangga sebagainya. Nanti mak diamlah. Maksudnya macam mana kita tak nak mengiyakan sebab tanpa mak kita yang tak sekolah tu kita tak akan berada pada hari ini. Kita lahir daripada rahimnya yang mulia. Kita dibesarkan dengan air susunya. Kita di Elus ubun-ubun kita dengan tangannya. Subhanallah, siapa kita untuk mengatakan mak ayah kita ni tak guna. Dan kadang-kadang mak ayah zaman sekarang ni kan, bila dia betul-betul tengok balik kerja, stres, tengok homework anak tak settle, nak jadi cikgu pula, nak jadi doktor pula, nak jadi makcik kantin pula, semua dia nak buat macam semua dunia nak letak dekat kepala memang kita stres sahabat-sahabat mak-mak kita dulu dia buat kerja dia je Kan bila kita nak pergi sekolah mak tolong doa ya hari ni orang nak periksa kertas usah ni. Mm. Kalau kau belajar kau dapatlah kerja mak doa je. Simple Dewi. Subhanallah. Mm. Tak ada pun bila Ustazah nak ambil result periksa dia tak boleh tidur tak ada. Sebab mm. mak dah doa banyak-banyak tu je yang mak tahu. Kerja belajar ni kerja engkau. Mm -mm. Jadi minta maaf ibu-ibu zaman sekarang sebab ada yang cakap dengan Ustazah. Ustazah saya ni dulu kalaulah mak saya macam saya dengan anak saya sekarang ni. Mm -mm. Saya rasa saya dah jadi Perdana Menteri dah sekarang Ustazah. Dia jawab macam tu. Maksudnya Ustaz kata tak kak kan. Maksud dia jadi Perdana Menteri tu dia jadi orang hebat lah. Kalau mak dia dulu buat dia macam dia buat ke anak dia. Minta maaf saya tegur dia. Sebab saya kata takut anak-anak tu memang straight A dengan mak ayah yang begitu menekan tentang pelajaran tapi tak dapat anak-anak yang berakhlak kepada ibu dan ayahnya. Ini yang kita sedih. Tapi cuba tengok siapa doktor, lawyer, engineer sekarang. Adalah mak-mak yang dulu petani, ayah-ayah yang dulu nelayan. Subhanallah. Kenapa mereka masih dengan duit yang mereka dapat dengan kejayaan mereka dapat mereka masih boleh menyantuni ibu dan ayah mereka sebab ikhlasnya ibu dan ayah kepada Tuhannya menyerahkan pembesaran anak-anaknya kepada Tuhannya merasa diri bertuhan aku tak mampu jaga anak aku 24 jam ya Allah tapi perbetulkan ibu ayah sekarang yang merasa bijak nak jadikan anak macam dia doktor macam dia lawyer boleh insyaallah dengan kerahan-kerahan yang tadi tapi nak jadikan anak kita beriman macam kita tak ada kaedah tak ada cara kecuali sahabat-sahabat kita serahkan dia kepada Allah jadi maksud kita nak sebut hari ini Allahu Akbar minta sungguh-sungguh kita dah pun melakukan kesilapan ibu-ibu tapi kita tak boleh gonyok-gonyokkan anak kita masukkan balik dalam perut pasal apa dia makcik nak buat anak macam tu saya nak didik anak saya daripada anak saya duduk dalam perut lagi Usazah rupanya saya dah buat kesilapan dulu masa saya mengandung saya duduk dengar dangdut salah saya lah Usazah kalau masa saya mengandung saya dengar ayat Quran maknanya anak saya dah jadi Al-Hafiz dah sekarang Oh subhanallah sahabat kita silap ketika itu kita belum terlambat kenapa ibu-ibu ni berada di dalam pondok sekarang sebab nak menadah ilmu agama yes paling kurang dia tak boleh didik anaknya yang sudah dewasa sekarang menjadi kecil semula ikut telunjuk arahannya semula tapi dia punya doa dia punya contoh yang baik bila keluar balik bertemu dengan anak cucunya. Masya Allah sahabat-sahabat, kita masih hidup. Kita masih boleh menjadi contoh yang terbaik kepada anak dan cucu kita. Soal mereka tu nak berubah atau tidak, bukan kerja kita, bukan urusan kita. Tapi adalah minta, Ya Allah, campakkan nur iman hidayah ke dalam hati anak cucuku. Jangan engkau gelincirkan mereka daripada landasan Quran dan sunnah Nabi Muhammad SAW. Jadi sahabat-sahabat, jika tidak seperti ini, kita dapat nikmat kita tak akan bersyukur. Bahkan kita akan murka. Kita akan dimurkai oleh Allah. Bukankah kita dah minta dengan Allah. Eh dinasiratal Tunjukkan kami jalan yang lurus. Jalan yang mana Allah tanya. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maqdubi alaihim waladhalin. Kita nak jalan orang-orang yang Allah beri ni'mat. Bukan jalan orang-orang yang engkau murkai. Bukan jalan orang-orang yang engkau sesatkan ya Allah. So mungkin kesesatan kemurkaan Allah datang pada kita saat jahil leka kita zalim pada diri kita sendiri dulu tapi tidak lagi sekarang biar hanya satu hari kita menjadi orang yang diterima taubatan nasuha oleh Allah Subhanahu Wa Taala sahabat-sahabat rahmat Allah kita pasti menjadi manusia yang paling bermanfaat kerana satu hari itu kita penuh dengan taubat dan Allah akan terima taubat kita itu sebab Allah Maha Pengampun Maha Penyayang Masya Allah Allahu akbar itu dia kan yang penting ya lepas kita yang lepas ustazah kan kita kena perbaiki diri kita untuk uh, dari semasa ke semasa insyaallah alhamdulillah kita kembali lagi dalam assalamualaikum kita masih lagi dalam topik terima kasih pada dirimu dan sebenarnya saya saya, saya tengok rakan-rakan uh, kita yang berada di FB Live uh, TV Al Hijrah masya-Allah terima kasih banyak-banyak yang komen yang like yang share uh, ada kalinya dah lebih daripada seribu saza hari ini masya-Allah alhamdulillah mudah-mudahan banyak manfaat yang kita kongsikan hari ini buat kita semua insya-Allah. Jadi hari ini uh, kita nak teruskan dengan soalan daripada rakan usrah kita. Kita ada uh, Cik Azlinawati Zakaria di sebelah ustazah silakan. Okey ustazah. Realitinya kita mudah bersyukur ketika menghadapi kebahagiaan tetapi tidak bila kita ada kekurangan. Kita mudah rasa kita serik. Kita mudah rasa kita serik hanya dengan sekali kegagalan saja dan kita terus menghukum. Mohon pandangan Ustazah. Hmm, Masya Allah, hebat soalan ni. Masya Allah. Uh, kita sering menghukum diri kita hanya dengan sekali kegagalan sahaja. Hmm, kesianlah orang macam ni. Eh, Sahabat-sahabat dirahmati Allah. Itulah kegagalan yang sebenar. Kegagalan yang sebenar bila mana dia tak mengizinkan dirinya untuk gagal. Sebab mana mungkin tanpa jatuh dia belajar untuk bangkit. Ya sahabat-sahabat rahmat Allah. Kita tengok sajalah ibu-ibu anak-anak kita bertatih macam mana, belajar berjalan macam mana, oh terantuk sana, terantuk sini. So ibu-ibu dulu subhanallah penuh hikmah. Ala hero ni, hero kan. Cuba kalau dia jatuh tu kita lagi, ya Allah anak ibu lagi kuat dia menangis. Tapi kalau kita cara pujuknya betul, dia akan jadi manusia yang kental, cekal, berani insya-Allah sahabat-sahabat dirahmati -sahabat Allah. Maka kalau dia tak mengizinkan diri dia gagal terus kemurungan, terus berjauh hati, entah merajuk dengan siapa. Sedangkan silap tu dia buat sendiri kadang-kadang. Itulah yang Ustazah maksudkan kegagalan sebenar. Itulah ciri orang yang tak sayangkan diri dan tak reti berterima kasih kepada dirinya sendiri. Sedangkan kalau main bola, ah, ni kalau suami Ustazah menonton, wah hari ini isteri sebut bola. Sebab susah dia nak tengok isteri dia sokong permainan bola. Kan? Dia maksudnya kalau Mencuba berkali-kali, tiba-tiba ha, sepak sekali kena tiang, sepak sekali melambung ke atas, sepak sekali cuba berkali-kali, akhirnya Insya Allah pasti masuk. Memancing Sekali cuba kan Ustazah kalau teman dulu mula-mula kahwin lah Dewi Teman Ustaz lagi mancing Allah apa benda lah buatnya. Satu jam tak dapat apa Tunggulah yang InsyaAllah dua jam dapat InsyaAllah tiga jam kita Lepas satu buku duduk sebelah dia Habis satu buku Habis satu buku kan Last last mm, Tak dapat sokong dengan isteri tak apalah Buanglah semua joran-joran ni habis kan mm -hmm. Kesian juga ke kadang, kadang Tapi Depa punya Apa ni orang kata Cekal hati tu bersungguh-sungguh tu berbangga walaupun hanya dapat satu ekor ikan untuk tiga jam. Uh -huh. Maknanya akhirnya akan dapat. Betullah Mak Ustazah selalu pesan, cuba banyak kali. Uh -huh kalau kita cuba sekali, sekali itu mungkin kita tak dapat. Ya. Tapi bila banyak kali kita cuba banyak membaling kepada sasaran, pasti satu akan tepat. Subhanallah. Jadi jangan pernah rasa kita buat sekali pasti berjaya. Tidak. Sebenarnya itu pelajaran daripada Allah untuk kita cuba berkali-kali orang nak buat donat peach sekarang ni. Ha, keluar daripada mulut usazah ni. Sampai sebiji puluh-puluh ringgit. Apa yeah. kes ni? Padahal rasa sama je macam donat biasa. Mesti dia nak bagi cantik, gebu, comel, sedap tu berkali-kali try and error. Yeah. Modalnya bukan ratus mungkin ribu kan datang ke, kelas macam-macam dan akhirnya sekarang menjadi peniaga yang hanya dengan sebiji boleh jual berpuluh-puluh ringgit. Contoh, subhanallah. Jadi tanya dia adakah awak ni terus buat jadi kebabum macam gitu? Tidak. Dia belajar bermacam-macam. Sebab tu ustazah suka belajar daripada ibu-ibu yang mulia kerana mereka bercakap dengan pengalaman mereka. Maka sahabat-sahabat, kita orang muda ni kita tahu apa? So bila mak-mak ni bercakap, oh mesti ada sebab sebab orang tua ni. Kadang dia tak cakap jangan buat macam ni nanti kau macam ni. Mak teruskanlah nanti jadi macam mana. Tunggulah kau tua nanti kau rasa. Kita belum tua lagi sahabat-sahabat dan -sahabat. Allah. Kita dah Allah Tuhan inilah rupanya sabar. Inilah rupanya kita nak mengajar hati kita jadi. Tolong gunakan akal yang Allah berikan. Gagal itu biasa ia bakal menghasilkan cekal. Ha, ini Ustazah menulis semalam tadi. Bila cekal dan disulam dengan tawakal, kita akan ucap selamat tinggal kepada gagal. Masya Allah. Bahkan gagal itu sweet tau Dewi. Kenapa sweet? Kerana mengajar kita terus bangkit dan menempa kejayaan demi kejayaan yang baru. Subhanallah. Ini baru betul manusia hebat yang suka mencabar dirinya sendiri. Mm -hmm. Tapi ingat, saya risau juga nak cakap cabar diri, cabar diri. Itu yang timbul konten duduk dekat tengah-tengah lebuh raya. Biar tengok lori boleh langgar aku ke tidak. Sekejap masuk, jap keluar, jap masuk. Lori lalu tengok aku tengah kat luar. Tak mati pun aku. Demi konten. Anak-anak anda gagal dalam hidup. Minta maaf. Sebab bukan itu yang Allah nak. Mm -mm. Apa manfaat kepada diri kalau betul-betul kena langgar lori, satu sen tak bermakna apa. Apa manfaat sahabat-sahabat dan -sahabat mati Allah? Okey Ustazah, saya dapat like beribu-ribu, orang bagi star, dapat duit dalam akaun saya. Ya, yeah, tapi Allah suka tak perbuatan tu. Allah tak suka, jadi cabar diri kepada benda yang Allah suka, yang kalau kat sini macam orang tak pandang kita, tapi di akhirat Allah tinggikan darjat kita tapi kalau tadi kita sendiri memandang nilai harga diri kita ni semurah itu hmm. hanya demi konten rugilah kita. Jadi sahabat-sahabat dirahmati -sahabat, Allah tolong okey. Sebenarnya bukan gagal sebab itulah bila kita mendapat kegagalan ting positif bersangka baik dengan Allah bahawa ada sesuatu yang lebih besar Allah nak beri kepada kita insya-Allah. Insya Wallahu alam. Allah itu gagal sekali bukan yeah. gagal selama-lamanya insya-Allah kemanisan gagal tu akan dapat bila kita dah sampai hmm. tahap kejayaan tu insya-Allah. Insya Allah. Ustazah, kadang-kadang tukang ustazah kain kita cuba lakukan yang terbaik, Ustazah untuk kita dihargai oleh orang sekeliling kita. Tapi kita kadang-kadang kita pura-pura, je sebenarnya sazah kita pura-pura kuat, tapi sebenarnya kita sakit. Kita buat sesuatu tu untuk orang sekeliling kita, untuk manusia hargai. Tapi kita tak buat untuk Allah menyayangi kita. Kita tak buat kerana Allah. Sazah. Masya Allah, itu ada dalam satu slot rancangan muhasabah healing-healing uh, kita di malam hari sebelum tidur dalam rancangan Waalaikumsalam. Uh, nanti detailnya ada di situlah sebab masa kita terhad Dewi geram saya bila nak jawab soalan Dewi ni kan macam banyak nak share sebenarnya. Macam tadi contoh kan kalau kita rasa macam gagal sekali aku dah tak ada makna apa, aku dah gagal. Setan mudah masuk Tahu sahabat-sahabat dan -sahabat mati Allah. Bila setan mudah masuk sebab kita konon kita rasa kita gagal tu sebab tak memenuhi hawa nafsu kita. Yeah. Maka syaitan akan masuk betul lah kau ni tak guna lah hidup kalau macam ni laki kau sendiri tak akan hargai kau itulah yang datang bisikan-bisikan syaitan jangan izinkan seorang gagal memang sedih sedih tak boleh berlama-lamaan bila berlamaan iblis akan masuk ke dalamnya bila iblis masuk hancurlah macam mana kita nak menuju syurga sebab iblis hanya akan bawa kita ke tempat dia bertahta itulah dalam neraka Allah dia tak apalah dia memang api kita ni masuk dalam api wa na'udzubillah min zalik baik sahabat-sahabat dirahmati Allah bila Dewi tanyakan menghargai diri ni bukan kerana manusia mm -hmm. tetapi kerana kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi tanya sama hati kita berbuat itu dan ini untuk siapa sebenarnya mm -hmm. mudah kita nak koreksi hati kita sendiri ustazah duduk rapat dengan Dewi ni saya tak tahu apa yang ada dalam hati Dewi sekarang ni mm -hmm. subhanallah tapi apa yang ada dalam hati ustazah ni ustazah tahu kan lepas bersiaran contoh kita intai Dewi berapa like hari ni wow seribu like mm -hmm. kita pun jalan tak ke pingpis Dewi, kan? Lepas itu bila tengok satu like je Dewi, uh -huh. dah minggu depan aku tak nak bersiaran. Cuba kan? jujur pada diri. Sebenarnya kau buat tadi itu ya. untuk siapa? Kalau untuk Allah, kau akan terus gagah sebab Allah tak pernah tanya hasil kepada kita. Mm -hmm. Allah tanya berapa banyak kita berusaha. Hasil itu mutlak milik Allah. Subhanallah kita serahkan pada Allah dah aku nak buat yang terbaik, selebihnya aku serahkan kepada Allah. Jadi kalau kita dikeji pula, kita rasa macam dah mati. Baru satu kejian. Mm -hmm. Kita dah mati, kita dah tak nak bangkitkan diri kita. Itu pun satu kerugian nampak sangat kau buat sesuatu ni bukan kerana Sang Pencipta, Sang Rabbul Izzati. Kalau betul-betul kerana Allah selagi belum betul-betul mati, jangan matikan diri untuk memberi manfaat kepada orang lain. Subhanallah. Maka sahabat-sahabat dirahmati Allah, kalau matlamat kita kerana dunia, kerana manusia, semua itu sementara saja. Pasti lesu, pasti layu, pasti mati, akhirnya binasa. Tapi kalau sebab Allah, sebab akhirat, ia kekal. Wal akhiratu khairun wa abqa. Dia lebih baik. Dan dia bersifat selama-lamanya abad dan abadah. Maaf kata sahabat-sahabat rahmat -sahabat Allah hanya orang bodoh hatta gila sahaja yang buat sesuatu untuk binasa. Ada Dewi hari ni orang tanam pokok. Uh -huh. Dia siap angkat tangan berdoa matilah pokok aku ni Allah pelik dah ni kan. Dia tanam pokok harum manis semoga tidak berbuah lah pokok harum manis aku ni pelik dah ni. Uh -uh. Kan kita yang tengok pun memang dah al-mengongi lah dia ni kan. Jadi sahabat-sahabat tak ada orang yang harapkan matinya. Uh -uh. Bukan harapkan tumbuhnya. Kan pelik manusia macam tu. Uh -huh. Jadi kita ini tak mahu begitu. Kita mengharapkan sahabat-sahabat dah mati Allah. Dengan kita menghargai diri kita pasti akan memberikan yang terbaik. Syaitan syaitan nak kacau je terpelanting. Syaitan nak kacau je terpelanting. Sebab gagahnya seseorang itu bila dia menghargai dirinya dan berterima kasih kepada dirinya sendiri. Wallahu'alam. Allah Akbar itu dia betapa apa yang kita lakukan kena niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala mudah Allah uh, kata Allah memberikan kebaikan buat kita Allah tunjuk beri petunjuk kepada kita insyaallah. Jadi ustazah mungkin ustazah boleh a uh, uh, kesimpul uh, kita ada kesimpulan lebih kurang dalam producer kata 3 minit sahaja. InsyaAllah. Kita kesimpulan tentang topik kita pada hari ini terima kasih pada dirimu. Ya sebab dia sebut terima kasih itulah ustazah akronimkan terima kasih ringkas. Insyaallah T terima apa sahaja yang Allah takdirkan buat diri kita. I engkau sangat berharga. Mm -mm. okay? R rahsia Allah tersingkap indah nantikan penuh hikmah. Yang kita tak tahu apa-apa sekarang nanti baru kita patutlah dulu Allah bagi begitu. Terima mm -hmm. kasih ya Allah. I Islam mengajak ke jalan keselamatan. Maka hiduplah dengan cara Islam. M manusia sebaik-baik ciptaan Allah. Aku ni yang terbaik. Kenapa aku nak downkan diri aku? Aku tak berguna. Hang sendiri yang cakap. Allah dah ciptakan yang terbaik. A, Allah Maha tahu apa yang terbaik untuk diri kita. So apa yang hari ini berlaku, Allah nak ia berlaku dan pasti ia yang terbaik. K, kasih sayang Allah cukup luas. Okay. A, aniaya diri adalah kezaliman yang paling besar. Aniaya dirilah bila makan tak kenyang, tidur tak lena tadi tu. S, susah, senang, semua kita yang tanggung. Kenapa kita nak sibuk-sibuk dengan orang? Maka kita perbaiki diri kita sendiri. I, ingat mati, pasti diri kan lebih disayangi sebab kita ingat kita nak mati hmm. kita akan sayang diri kita sebelum mati just do the best insyaallah setiap terakhir. hari-harimu mesti disyukuri orang yang bersyukur pasti bahagia wallahu a'lam masyaallah Allahu akbar itu orang yang bersyukur pasti bahaya. bahagia, pasti bahagia. tersyukur saya hari ini masyaallah terima kasih Baik. kepada MasyaAllah. ustazah memudahkan kita akan menjadi seorang manusia yang sentiasa bersyukur dan berterima kasih kepada diri kita sendiri insyaallah. Dan terima kasih juga. Ha, banyak perkataan terima kasih saya sebut hari ini. Terima kasih kepada rakan-rakan usrah kita uh, daripada Pusat Pengajian Warga Emas Darul Ilmi daripada MAWIP. Masya-Allah terima kasih banyak-banyak kerana sudi hadir bersama dengan kami. Jemput datang lagi. Masya-Allah. Ustazah terima kasih. Halalkan salam segala ilmu salam. yang ustazah berikan Allah pada hari, hari Allah Allah ini. Halal Allah halal belaka. Doakan kami Allah. insyaallah. Amin. Amin ya rabbal alamin.